hari ni order slow. Tak delivery sekarang ni. Apa? Itulah orang cakap, biar putus cinta, jangan putus order. Tapi aku ni tadi lumayan order. Apa? Lengit betul lah badan rasa jenis. Aduh, lagi lipat ke, nu kopi ke, makan ke, numpi ke. Itu tak ada order ni. Makcik ni pula nak ambil gambar aku tapi habis video beli, video balik. Bosan lah.